안녕하세요. Welcome back to another video. 미야, 아이즈 타방 질문에 질문에 미디어 타가 방금 드라이더 나시디 에 미디어 막 보드는라. 에미야, 아이머니 보통 눈만 보드 백킹 호지 떠들님과 한지 토토이냐 아기 나는 비가. 아도 미야, 아이스에 안나봐 막 갑자기 투나 라그빠네봐. 또 가고 투나 한기데 아이 눈이 머리 갑자기 라그빠네. 또 뭐 백킹 도 잘하고 영 아이스 타고 이 파파 아이 타고 질문이 삼사가 시험장님보고 와도 엠까이데도 아기 나는 비도 뭐 백도 잘하도 미발랄드나. 포에브라 징라 다음하고 도로가 포켓이 없 Meam yang aku pot pek tu tu meam se, sebab meam se cair lelap, yum tu putoh kau mama kita nam ni ngai tu kau kau nak cek lu, tu apa piran kerja, aduh agi nampu pising, saya degi ingin hip punya bahagut lu yadar betul na, aku hodik, angam betal tu jing tu ada ni, agla, nang hip aku video ing le, so ni tan ganu, kau tapi am cile, video tangan am jejak angam ba, la pema, sana tumbi la la sana tumbi. Hello, nasa ko zaman tu ut kesem yam ta, ma, kamu ngaji pun cai, ngasai deh ni aku ni tu lilam yam je, lilam yam je. Hello, bah, ingin nasa tu am payah nama hello, eh, hazam ni nampi je. Ya. Ya, pek tu mau horo ya. Sini. Siapa? Nanti kita nama apa sih? Aisy, si overkoi ngam si puru hak kono, tu kan si kerugoh si aisy dah tuk tu ni. Aisy dah tuk tu lah. Ada si si pura ni, atau pokai kita ni? Ah, amak kotor pura ke? Si si dia mana? Kau nonton web? Kau nonton web? Arasso. Lu ya laga hangdoro ayah ke? Ada ya libra kau nonton? Amak tu? Kamu mana? Do amak tu? Nai bem. Igo. Si mai, si ngantai mai. Ada lumbai ni. Lumbai tak kau ini? Si ngantai. Satap. I know this is your favorite. Okay, nang nila gadi sa loo daw. Oh, sa kailan sa tuni? Yari. Nang kung gawa mo di hamin ha ba to? Ado si delay niya. Nang nagpiyay siya. Swipe delay kung tao pani mi nang buo ay pirong ko tamsi yung mo. Hima kailan ka gie? Delay. Si nasalo. Nang desi pudo. Yes, ado pudo niya kaino. Hecho niya mi kaora ba? Ada budai ni, arasa. Yang buat tujuan beloi ni, habisan dok tengah ni, aduh siapa? Siapa budi lah? Aduh ani budi yang mana nama ni ke? Aduh si siapa siapa di use beloi ni? Cao budi lah. Macam pula dah. Si budi. Aduh di, nangi pelong kiri kiri. Siapa ai ai selesai napa? Siapa ai ada extra lagi? Siapa lagi overcoat? Adik home layer ko? Siapa lagi lah? Ama, ani, Sonia, nombi mari kata ni cakap tu je. Yang ni nombi mari kata pakai kongkrak kan, nombang aku teruk. Nombi teruk leh rugi hello. Nairoe. Lautu lautu, ani ani, aku melautu. Teruk sura. Aku melautu, teruk sura. Aku melautu. Ayo, ayo kau ikan, ayo ikan ni ke? Ayo kau itu yuk. Boleh rasa ngan cuma useless way. Jin budak siapa? Nampi makeup si keke boleh ba. Makeup ti kerap macam nampu selalu. Nang isi makeup si oil dah, yar. Nang yang apa lagi? Ini jin si, ingat ni pula. Jin pula no. Aduh, kasih merang terang juga ini pula no, yang ni. Ini sih memang. Si si siapa nongai ni? Kemudian ni. Aduh, siapa mungkin pula di sini pula. Jin tanam aje. Jin tanam aje, mengapa? Aku ini memberi katanya siapa di sini? Aku melontoh mo. Siapa ni? Mereka pula. Si pula. Formal pena, kau kau cakap tu selalu dino. Yang formal bukanu, zin bukanu, tu ka. Nanti agam dah ni, ni terpot ni, awoi ba. Kalau kita agam lah, ni formal. Lahap selalu lah. Tu ka, kau kau kena tahu dia awal ni. Si mama gigi tanam kita pun sih lah. Ada so. Nada jogging pula ni. Aisy jogging pula ni. Tu ka kiri. Aisy. Aduh charge apa gigi? Ini nampak si sweater. Yum lele nampak. Sejuk, belum dah lepas ni nampak ibu anak ni. Nampi je, anak tu gerak. Pih, anak pugi, pasal apa mah ilu nampak. So, si tanam macam apa? Tanam mo, tanam apa? Jadi, ing benih nak. Useless ni tu, jadi. Si yang ni dia si tanam. Eh, ni terus apa tak panik terus tanam benih si. Seluar ni, macam kulam macam ni. Aku panik. Si punya pamu seluar dia, kau ni kerja pamu pamu lu sendiri ada nanti lah cerita. Si puni, si puni si t-shirt ni ya. Ada so, ya po, desa. Ya, pulih dia ini
용네. 야! 마시나. 아이고. 아이디바. 기타 참나한 길진거나 하빈. 나 하이. 제가래. 아스. 먹고 있는 거 진짜 이제. 됐어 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 game sana busulore e am da ka hodre ama zimrai bak ba adadi miam akoi thabak taw do miam lai ba ko da nang sik di video sim tang chi da lo chala ge khoi manipur cha pa gi blog sim ma ge do ai sang da budi man de nu mi su ma sing yam de na ko du du ka ana ba gi su lak po ebni na do miam mo ngi nga se da ri khoi next video de gi mu the ne se nga sik gi da mak ta di bye bye thank you for watching.